Dua, tiga Assalamualaikum dan hai Saya Muhammad Ali Rushdie bin Nazaruddin Dengan nama metrik A17566868 dan saya, Badru Isyam Beramdali Dengan nama metrik A175353 Baiklah, hari ini kami akan melakukan satu video kajian lapangan Di St. Catherine Church, Kajang. Tujuan kajian ini dilakukan untuk mengetahui sedikit berkenaan Latar belakang sejarah penubuhan church ini Dan juga fahaman yang dibawa oleh St. Catherine Church ini Mari saksikan Baiklah, sekarang kami telah sampai di St. Catherine Church. Okay. Uh, jadi untuk makluman semua, St. Catherine Church ni terletak di Bandar Kajang. Di mana jarak perjalanan kami daripada Universiti Kebangsaan Malaysia ke St. Catherine, uh, St. Catherine Church ini tidak jauh dalam sekitar 15 minit sahaja. Jadi, jom ikut kami untuk melihat kawasan seterusnya. datang sini sebab nak tanyakan lah pasal gereja ni kan Okay, uh, before that, uh, boleh tak seperkenalkan diri sikit? Uh, maksudnya just a little bit lah about saya oh, uh. Okay, nama saya Ruben, saya father sini Sudah 3 tahun di sini hmm. Pastor lah Ah, uh, pastor huh. Padri Okay, uh, so kita orang uh, panggil Pastor Ruben lah Okay okay, uh, okay, first uh, soalan kami ialah okay, Kami nak tahu uh, apakah itu gereja dan apakah tujuan gereja itu uh, Ni gereja Anglican dari uh, Start dari England So ni untuk kita bertemu Ni, ni Mendengar tentang ajaran Kristian uh, lah Berkumpul lah Berdoa uh, Mungkin uh, saya boleh ceritakan seberas sedikit uh, Berkenaan dengan sejarah penubuhan Church ini Saya ingat sekarang dia umur 120 Tahun so, 18 Sudah start Dulu dekat uh, balai polis sana sebelah oh, uh, uh, nanti mereka pindah ke sini hmm. so dekat 120 tahun 120 tahun lah hmm. oh. memang sebelum tu uh, ada dekat beberapa balai polis tu lah uh, cuma sekarang dah pindah ke pindah. sini pindah. sudah 12 tahun di sini oh, ok okey, uh. ok uh, okay. and Uh, okay, uh, kami nak tanya. Okay, untuk seseorang tu uh, berapa kali dia akan datang uh, dalam seminggu ke gereja? Uh, hari Ahad, hari hari Rabu pun ada semain, tapi tak banyak orang. So hari Ahad lebih marilah sebab masa tu cuti kan. Ah oh. uh, hari Ahad Sunday. Dia akan datang tu as a family ke? Ah uh, family. Family lah. Oh, akan datang semua sekali lah. Mm. Okay, and next question. So Uh, boleh so, saya tahu uh, Macam Aktiviti yang Macam Hari Payaan Macam saya kata Hari Rabu atau Payaan kan? So apakah aktiviti yang Dilakukan oleh Mereka yang hadir ke church ini So hari Jumaat Ada kelas taekwondo untuk public oh. Hari Friday Saturday Mereka practice music hmm. Dan Mereka ada Bible class lah Untuk youths Uh, hari Sabtu Hari yang lain kita ada online lah Fellowship Oh, online uh -huh. okay. Alright uh, okay. Kami nak tanya uh, Apakah pantang larang yang perlu dijaga Ketika melawat ke gereja ni? Uh, tak boleh pakai kasut dalam Dan off handphone uh, Nanti senyap lah soalan seterusnya adalah berkaitan dengan pembaptisan adakah uh, gereja ini ada melakukan uh, orang kata amalan pembaptisan itu dan apakah tujuan uh, pembaptisan itu uh, Baptism itu mereka dibaptis dengan air dan juga kuasa roh lah kuasa tuhan dan mereka uh, pengampunan dosa air mencucikan dan khasnya mereka masuk Kristian kena ada kelas baptism lah baru baptize. Kalau baby satu kelas, kalau adult hmm. do macam tu dua, dua tiga bulan belajar lah. Oh, mereka kena bersiap kita tak ada force mereka hmm. bersiap. Atas kebelaan lah. ah, uh, uh, ya lah. Maksudnya kalau dia orang uh, dia orang nak buat dia orang kena datang kecil dia orang kena datang untuk kelas tu dulu lah. Ah. Uh, oh, Lepas tu lepas habis 2 bulan tu dia, macam dia bagi air lah air. Oh, dia akan di Baptize ni dia? oh, hmm. okay. okey, uh, okey. Uh, okay. Boleh tak saya ceritakan sikit Pasal uh, Ni lah Organisasi church ni Macam berapa banyak staff yang ada Dengan members je lah Kalau boleh uh, Dengan kadang-kadang members 300 okay. Staff pekerja Gardener dengan saya lah Padri Uh, so uh, macam secara kebiasaannya Saya kalau ikut pembacaan saya uh, Untuk menjadi seorang pederi itu Mesti ada seorang yang baik orang kata kan Lepas tak pada agamanya Mungkin saya boleh beritahu ciri khusus lain Yang perlu ada pada seseorang Untuk uh, dia menjadi seorang pederi Belajar sekolah Alkitab Empat tahun Atau uh, degree lah Dan training beberapa tempat lain Dan baru jadi padri dia, untuk menjadi seorang pendidik ni ada pendidikan khas yang perlu diambil. Ya ya ada seminary hmm. di Seremban. Oh di Seremban. Hmm. Ni. Oh okey okey. Okay. Uh. Uh, lepas tu mungkin uh, secara kebiasaannya saya lihat PDV ni daripada kalangan lelaki Adakah hmm. PDV ni ada di kalangan wanita dan jika ada adakah mereka ni berbeza mungkin daripada orang kata skop pekerjaannya dengan PDV lelaki uh, Perempuan ada tetapi dia jadi pembantu, pembantu. untuk gereja kita lah, anglickan. Oh. Uh, okay, uh, okay. Uh, next question ialah, okay boleh tak uh, se uh, pasti ceritakan Sikit tentang uh, belief lah uh, means uh, fahaman. fahaman gereja ni uh, yang berbeza dengan fahaman gereja lain. Hmm, semua gereja gunakan Bible. Okay tapi mungkin kita uh, lebih kepada gereja katolik lah. Dan kita... Uh, cara mereka nyanyi mungkin kita uh, tak begitu bising lah. Ada quiet-quiet sikit lah. Yang gereja lain ada clapping hands. Banyak lagu kita kurangkan itu. So maksud pester uh, se... Aktiviti kebanyakan setiap gereja tu adalah sama Cuma yang membezakannya mungkin Dari sudut nyanyian ke bagaimana tu? Uh, nyanyian Semua sama lah kerja Semua sama Bible Tapi ada yang kerja setengah jam Satu jam Kita punya satu jam tiga puluh minit Ada yang tiga jam uh, Mereka khotbah saya, Macam saya dua puluh dua puluh lima minit ada yang 40 45 minit So dia program dia lain sikit lah hmm. Tapi semua Tuhan semua sama Okay. Uh, okay. Uh, okay. kami nak tanya okay. Jika seseorang tu dia macam melakukan dosa lah hmm. Macam dia buat something as contohnya minum arak Itu semua diharamkan kan hmm. Jadi kalau dia buat macam tu Apakah yang dia orang akan buat untuk dapat uh, kemaafan tu Minum arak boleh tapi tak, tak boleh mabuk. Minum boleh? Minum. Jangan sampai mabuk lah. Sebab Nabi Isa pun, uh, Jesus pun minum. Uh, masa itu kan. Tapi mereka tak boleh mabuk. Fikiran kena ras lah. So pengampunan dosa, kita ada dua dosa pengampunan tiap-tiap minggu. Boleh buat di rumah pun pengampunan dosa. Dan... Uh, kita tahulah Nabi Isa mati di salib dia darahnya mengampuni dosa kita lah so sesiapa yang percaya boleh pergi ke syurga so itu kita percayalah pengampunan dosa dari Tuhan melalui Nabi Isa Jesus uh, so uh, untuk lebih lanjut uh, berkenaan dengan pengampunan dosa tu so sekata tadi so se tadi boleh buat di rumah saja kan adakah uh, mungkin saya boleh ceritakan sikit cara untuk kita nak minta pengampunan dosa tu Macam doa Kita ada doa untuk pengampunan dosa Doa dari Tuhan pun ada satu ayat pengampunan dosa So bila-bila pun kita boleh minta ampun lah Di kereta pun kita boleh cakap dengan Tuhan Kesilapan kita lah So kita Freedom adalah untuk, untuk Kita berdoa dengan Tuhan Mana-mana pun Okay, uh, saya nak tanya seteruskan uh, uh, Apakah uh, Dress code yang orang perlu patuhilah Ketika datang ke kerja uh, Orang ramai ok lah Biasa tapi kena Jangan pakai shorts lah untuk lelaki Kita encourage long pants okay. Or Pakaian uh, uh, Oil out lah uh -huh. Untuk padre kita pakai putih lah uh -huh. macam Putih itu suci oh. okay. Hmm Uh, soalan seterusnya berkenaan dengan a uh, PDV tu so PDV tu adakah dia ada tempoh yang ditetapkan untuk menjadi soalan PDV uh, ataupun adakah ianya sama untuk setiap gereja uh, Semua gereja lain untuk kita kita retire 65 hmm. kalau nak uh, retire 50 ke boleh lah tapi ada gereja 60 tahun dia retire so dia tak ada peraturan lah Selepas so, retire pun boleh bekerja volunteer ke apa lah di church ada uh, dia ter, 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 terpulang kepada gereja-gereja itu jadi mungkin uh, saya boleh beritahu had umur macam kata start boleh untuk menjadi seorang pedagogi itu oh start saya ingat masuk sekolah alkitab 18 tahun lebih lah lepas form 5 form 6 saya ingat sekarang hmm. atau diploma buat ijazah lepas tu keluar dia lagi training lah satu tahun so gereja kita punya bishop ketua semua okey baru dia membuat uh, ordination lah atau satu memberi uh, persetujuan lah nak melayani Tuhan bersiap lagi hmm. ada okay Ah okey. Alright. Ah okey. Okay, dari situ sampai situ saja. Okey, uh, bulan kami bersama Pastor yeah. Ruben lah dari Saint Catherine eh. Hmm. Okay, thank you. Okay, baiklah. Sekarang uh, kami akan ceritakan sedikit tentang uh, apa uh, loceng yang ada di gereja ni lah. Okey, dapat dilihat di sini Dia mengatakan bahawa loceng yang ada di gereja ni Ianya dibina pada tahun 1875 Oleh James Warner dan anaknya di England Tetapi tarikh dibawa daripada England ke Malaysia itu tidak diketahui lah Menurut Sir Ruben Tujuan loceng ini digunakan untuk memanggil orang lain untuk sembahyang Tetapi kini loceng ini tidak dapat digunakan lagi Dan ianya telah digantikan dengan loceng yang baru yang mana boleh dilihat boleh dilihat di dalam gereja